9 tahun di tahun SITA diselenggara dengan baik. Lawan dibuat oleh seorang juruterbang warga Mexico yang pernah memandu pesawat berkenaan. Mereka hari ini menandas pemerintah warga Mexico. Pesawat itu dilarang terbang di Chile serta pernah melakukan perjuangan berkembalan di Venezuela tanpa radar. Pesawat Boeing 737-200 yang dibina pada tahun 1979 itu lulus pengesahan keselamatan beberapa tahun lepas. Ia disewakan kepada syarikat penerbangan negara Cuba, Cubana Aviation oleh syarikat Mexico Global Air. Sementara itu, kerajaan Cuba mengisytiharkan tempoh berkabung selama 2 hari mulai semalam bagi pengantin selepas bendera-bendera turut dikibarkan separuh tiang di seluruh negara. Tragedi Jumaat lalu disifatkan yang terburuk dalam tempoh hampir 3 dekad. Kerajaan Syria dan kumpulan militan Daesh bersetuju melaksanakan gencatan senjata di selatan Damaskus. Keputusan dicapai beberapa minggu selepas pertempuran tentara cukup kuat terakhir Daesh di Damaskus itu. Pengarah Badan Pemantau Hak Asasi Manusia Syria, Rami Abdul Rahman berkata, gencatan senjata berkuat kuasa dengan Sabtu selama 5 jam. Pertempuran di selatan Damaskus telah meragut 486 anggota Daesh serta lebih 250 anggota pasukan pro-regim. Tiga lagi warga Palestin maut akibat pencederaan udara perang selepas ditembak tentera Israel. Bangsa masing-masing berumur 20, 21 dan 58 tahun. Kematian ini disahkan Kementerian Kesihatan di Gaza. Ini menjadikan 62 orang terkorban dalam keganasan tentera rejim sejak selepas. Tentera Israel dilaporkan menggunakan kekerasan semasa mengalami pengunjuk perasaan yang membantah Turki Recep Tayyip Erdogan akan mengadakan perhimpunan di Sarajevo untuk golongan ekspatriat hari ini yang mencetuskan kontroversi di Bosnia. Ia diadakan di Sarajevo selepas beberapa negara kesatuan Eropah termasuk Jerman melarang perhimpunan tersebut dalam kempen terhadap sistem baru yang akan memberi lebih kuasa kepada Presiden Turki. Keputusan itu mencetuskan ketegangan antara Ankara dengan Brussels. Turki akan mengadakan pilihan raya presiden dan parlimen pada 24 Jun ini. Seterusnya, jumlah kes Ebola di Republik Demokratik Kongo meningkat kepada 43. Ini termasuk 3 kes baru yang dilaporkan di Bandar Mbandaka di bahagian barat laut negara itu. Menurut Menteri Kesihatan Wali Ilubaru, daripada 43 kes yang dilaporkan, 17 kes disahkan positif hasil ujian laboratorium. Sementara itu, kerajaan Kongo melancarkan kempen vaksinasi Ebola dalam musim menangani penularan wabak Ebola. Kempen tersebut berdasarkan 600 orang termasuk katikan perubatan. Menjayakan kempen itu, pihak penderma bersetuju menyumbang 300,000 dos vaksin Ebola kepada Kongo. Setakat ini, kira-kira 5,400 dos telah datang. Dua wanita yang ditahan bagi membantu siasatan kes serangan menggunakan pisau di Paris telah dibebaskan. Mereka telah disoal siasat polis selama 2 hari. Demikian menurut laporan agensi berita AFP yang memetik sumber kehakiman. Dalam kejadian minggu lalu, seorang lelaki maut ditikam sebelum menyerang ditembak mati polis. Penyerang dikenali sebagai Kamzan Azmon, 20 tahun berasal dari Chechnya. Lelaki itu merupakan seorang daripada itu dalam senarai pemantauan keselamatan polis Perancis sejak tahun 2015. Sukan bola sepak Piala FA Inggeris, Chelsea muncul juara selepas menewaskan Manchester United 1-0 dalam perlawanan akhir di Stadium Wembley. The Blues merangkul kejuaraan hasil jaringan penalti oleh Eden Hazard pada minit ke-22. Kegagalan itu menyaksikan MU gagal merangkul skoran piala musim ini. Sementara itu, Eintracht Frankfurt menjulang Piala Jerman selepas mengejutkan juara Bundesliga Bayern Munich 3-1 dalam perlawanan akhir. Penyerang Croatia, Ante Rebic, muncul wira The Eagles apabila menjaringkan 2 gol. Ini kali pertama Eintracht muncul juara dalam tempoh 30 tahun. Harapan Real Madrid untuk mengakhiri saingan La Liga di tempat kedua musnah apabila sekadar meraih 1 mata. Ekoran keputusan seri 2 sama menentang Villarreal. Keputusan itu menyaksikan pasukan gulungan Zinedine Zidane kekal di tangga ketiga dengan 76 mata, 2 mata di atas Atletico Madrid dan memiliki tangga kedua. Villarreal pula meloncat ke tangga kelima dengan 61 mata. Perlawanan lain
Serbia menumpaskan Alabel 1-0 serta berkemenang 4-2 ke atas Levante. Leganes mengenepikan Real Betis 3-2. Las Palmas tewas 1-0 kepada Girona, manakala Getafe mengatasi Malaga 1-0. Sementara itu, Memphis Depay menjaringkan hat-trick ketika membantu Lyon mengalahkan 3-2 dalam Asi Liguan Prancis. Kemenangan itu sekaligus melayakkan Lyon ke saingan Liga Juara Eropah musim depan. Lyon menduduki tangga ketiga dengan mengumpul 78 mata selepas perlawanan terakhir Liga, hanya satu mata mengatasi Marseille yang terpaksa berpuas hati di tangga keempat. Enam penyokong Juventus cedera, dua daripadanya parah selepas pasien mereka membawa mereka merempuh kabel elektrik. Kejadian yang berlaku ketika mereka menyertai perarakan di Turin dan meraihkan kejayaan kelab bola sepak itu menjuarai Serie A sebanyak 7 kali berturut-turut dan merangkul Piala Italia 4 kali berturut-turut. Pemain pertahanan Portugal Ricardo Pereira mengutamakan perpindahan dari Porto ke Leicester City. Dia kini disebut-sebut bakal menggantikan David Moyes. Ini menyertai kelab